Integriti adalah asas kepada kepercayaan, keadilan dan kemajuan sesebuah negara. Namun begitu, apabila integriti terjejas, kesannya bukan sahaja dirasai oleh individu, malah ia turut memberi impak negatif kepada organisasi dan menggugat kestabilan negara. Dalam dokumentari ini, kami akan membincangkan punca-punca kesalahan integriti berlaku, menganalisis undang-undang yang mengawalnya menilai kesan-kesannya serta meneroka langkah-langkah yang boleh diambil bagi menangani ancaman terhadap nilai murni ini. Pada akhir-akhir ini, kita dapat melihat bagaimana integriti semakin terhakis dalam kalangan masyarakat sama ada dalam organisasi, institusi pendidikan maupun pentadbiran awam. Maka penting untuk kita memahami faktor-faktor yang menyebabkan berlakunya kesalahan ini agar langkah pencegahan dapat diambil. Salah satu faktor utama ialah tekanan kewangan Risiko hidup yang tinggi dan pendapatan yang tidak mencukupi menyebabkan sesetengah individu mengambil jalan singkat dengan terlibat dalam aktiviti rasuah. Selain itu, kurangnya didikan moral dan etika sejak kecil turut menyumbang kepada keruntuhan integriti. Individu yang tidak diberikan pendedahan dan nilai kejujuran, tanggungjawab dan amanah mudah terjebak dalam perbuatan salah. Pengaruh rakan sebaya dan persekitaran juga merupakan faktor penting dalam situasi di mana persekitaran kerja atau sosial tidak menekankan integriti, seseorang individu akan mudah terikut-ikut dengan perbuatan negatif. Terdapat juga beberapa faktor lain yang menyumbang kepada berlakunya kesalahan integriti. Pertama, ialah ketamakan dan nafsu yang tidak terkawal. Ada individu yang sudah cukup dari segi gaji dan jawatan, tetapi masih melakukan salah laku kerana ingin lebih sifat tamak ini mendorong mereka menyalahgunakan kuasa atau mengambil rasuah demi kepentingan diri. Yang kedua, ialah kelemahan penguatkuasaan undang-undang. Apabila -undang. hukuman tidak tegas atau pengawasan tidak dijalankan dengan berkesan, pelaku kesalahan akan rasa mereka boleh terlepas. Ini memberi peluang kepada salah laku terus berlaku tanpa rasa takut. Dan yang ketiga, akhir sekali, ialah budaya organisasi yang tidak berintegriti. Dalam sesetengah tempat kerja, salah laku seperti menipu laporan atau memberi duit kopi sudah dianggap perkara biasa. Apabila pemimpin sendiri tidak menunjukkan contoh yang baik, pekerja lain pun mudah terikut dan akhirnya integriti organisasi itu musnah. Masyarakat kita hari ini, pelbagai kesalahan integriti berlaku dan semuanya tidak boleh dipandang ringan. Memalsukan dokumen rasmi seperti sijil, invoice dan laporan prestasi adalah satu jenayah. Mengikut Seksyen 468 Kanun Keseksaan, sesiapa yang memalsukan dokumen dengan niat menipu boleh dihukum penjara sehingga 7 tahun dan denda mengikut bui bersyara mahkamah. Kes seperti ini sering berlaku di tempat kerja, menipu sijil suci sakit, mengubah suai laporan kewangan atau memasukkan tanda tangan. Walaupun nampak kecil, undang-undang tetap menganggapnya satu kesalahan berat. Satu lagi kesalahan besar ialah rasuah. Ia berlaku bila seseorang memberi atau menerima suapan sebagai ganjaran untuk sesuatu keputusan. Mengikut Seksyen 16 dan 17 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009, mana-mana individu yang terbabit dengan rasuah boleh dihukum penjara sehingga 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan atau sekurang-kurangnya RM10,000, mana yang lebih tinggi. Rasuah bukan sahaja merosakkan sistem pentadbiran, tapi menghancurkan kepercayaan masyarakat terhadap institusi. Selain itu, Seksyen 23 Akta SPRM juga menjelaskan bahawa penyalahgunaan kuasa oleh penjawat awam atau mereka yang mempunyai kepentingan boleh dikenakan hukuman penjara sehingga 20 tahun serta denda yang sama berat. Contohnya, menggunakan jawatan untuk beri projek kepada ahli keluarga atau kenalan tanpa ikut prosedur. Itu bukan salah etika sahaja tapi salah di sisi undang-undang tak lupa juga Seksyen 420 Kanun Kesesaan berkaitan dengan penipuan dan pemalsuan dalam urusan kewangan Hukuman, penjara sehingga 10 tahun, sebat dan denda Undang-undang telah digubal untuk melindungi integriti sistem Hukum-hukuman ini bukan sekadar amaran, ia satu tindakan tegas Ingat, setiap kesalahan integriti ada akibatnya Jangan gadaikan masa depan hanya kerana keuntungan sementara Undang-undang tak mengenai siapa, salah tetap salah setiap perbuatan yang tidak berintegriti datang dengan akibat dan kesannya bukan kecil. Sekarang, mari kita lihat bagaimana isu ini memberi implikasi kepada individu, organisasi dan negara. Bagi individu, terlibat dalam salah laku seperti penyelewengan dan rasuah boleh membawa kehancuran hidup. Mereka akan hilang kepercayaan masyarakat dicauhi oleh rakan sekerja dan dilabel sebagai tidak boleh dipercayai. Malah, tindakan undang-undang seperti penjara atau denda berat boleh dikenakan. Lebih daripada itu, peluang masa depan sama ada dalam kerjaya mahupun pendirikan boleh tertutup hanya kerana satu kesilapan. Manakala, bagi organisasi, kesan daripada satu tindakan tidak berintegriti boleh meruntuhkan seluruh sistem. Reputasi organisasi boleh musnah, kepercayaan pelanggan dan pelabur akan hilang. Ini menyebabkan kerugian kewangan, ketidakstabilan operasi dan budaya kerja yang negatif mula merebak. Bila integriti dicemari, seluruh organisasi boleh lumpuh seterusnya dari sudut negara integriti yang lemah mengakibatkan pembangunan terbantut kerana dana awam disalahguna pelabur asing pula hilang keyakinan apabila sistem pentadbiran tidak telus akhirnya jurang sosial semakin melebar apabila golongan tertentu terus mengaut keuntungan secara tidak sah manakala rakyat biasa terus terkesan keadaan ini secara tidak langsung melumpuhkan kemajuan dan kestabilan negara untuk menangani isu integriti dan rasuah, langkah paling penting adalah bermula dari dalam diri. Pendidikan integriti perlu diterapkan sejak di bangku sekolah lagi, bukan sahaja melalui mata pelajaran, tetapi melalui contoh dan budaya yang ditunjukkan oleh guru, ibu bapa dan masyarakat. Apabila nilai murni seperti kejujuran dan amanah dijadikan amalan sejak kecil, individu lebih cenderung untuk menjauhi perbuatan tidak beretika apabila dewasa. Seterusnya, organisasi sama ada sektor awam maupun swasta perlu memperkukuh sistem pemantauan dan accountability. Polisi dalaman mesti jelas dan tindakan tegas perlu dikenakan terhadap sesiapa yang terlibat dalam salah laku. Budaya kerja yang berasaskan integriti dan ketelusan mesti diterapkan dalam setiap lapisan organisasi. Dari sudut kerajaan pula, penguatkuasaan undang-undang perlu dilaksanakan secara telus dan adil tanpa pilih kasih badan seperti SPRM harus diberi kuasa dan sokongan penuh untuk menjalankan siasatan serta mengambil tindakan yang sewajarnya. Di samping itu, mekanisme perlindungan terhadap pemberi maklumat atau whistleblower harus diperkuat agar lebih ramai berani melaporkan salah laku. Akhir sekali, peranan masyarakat juga penting. Rakyat perlu sedar bahawa membanteras rasuah bukan hanya tanggungjawab pihak berkuasa, tetapi tanggungjawab bersama kita mesti berani berkata tidak kepada rasuah dalam apa jua bentuk walaupun dalam urusan seharian seperti mendapatkan perkhidmatan awam jika semua pihak berganding bahu tidak mustahil untuk membina sebuah negara yang bebas rasuah dan berintegriti tinggi integriti bukan sekadar nilai peribadi tetapi ia adalah asas kepada pembentukan sebuah masyarakat yang stabil aman dan harmoni Sekecil-kecil penipuan jika dibiarkan boleh berkembang menjadi api dalam sekam yang akhirnya membinasakan masa depan negara. Kita mungkin tidak sedar, tetapi setiap tindakan yang menyalahi integriti sebenarnya sedang melemahkan asas yang akan diwarisi oleh generasi akan datang. Budaya ketidakjujuran yang dibiarkan berakar umbi akan berkembang menjadi kebiasaan yang memusnahkan masa depan negara. Oleh itu, Usaha untuk membanteras kerjaya ini memerlukan kerjasama dan komitmen daripada semua lapisan masyarakat. Jangan tunggu orang lain untuk berubah dahulu. Perubahan bermula dari diri kita sendiri. Amalkan sikap kejujuran walaupun tiada siapa yang melihat kerana itulah erti sebenar integriti. Jika setiap individu berpegang teguh kepada nilai like ini, kita bukan sahaja dapat membina negara yang cemerlang tetapi juga mewariskan generasi masa depan yang bermaruah dan tidak mudah dipengaruhi oleh keburukan